Selain daripada itu, saya juga membangkitkan isu-isu di kawasan seperti keperluan infrastruktur di kawasan Kampung Sagah, Kampung Kolong 1, Kolong 2, Kampung Tupung, dan juga permasalahan dadah dan judi online di kedai runcit. Judi online di kedai runcit amat berleluasa sekali, bukan sahaja di kawasan N6 Tupung tetapi di kawasan dun-dun yang lain. Modus operandi mereka amat mudah sekali dan ianya menyukarkan pihak berkuasa untuk membendung gejala ini. Jadi saya mohon kerajaan untuk melihat kepada pendekatan yang lebih komprehensif bagi menangani masalah judi online ini.